Abdul Azim bin Abdul Qawi. Ha ni nama-nama Allah lah, no? Nah, dia pun nama Allah dan juga bapaknya juga nama Allah. Bin Abdullah bin Salamah bin Sa'ad Al-Munziri. Ha, dan diberi diberikan gelaran dengan Al-Munziri. Al-Munziri ni satu orang yang suka berikan peringatan. Tentu anak Al-Munziri ni Munzir. Satu orang yang suka bagi peringatan Ataupun orang yang mudah bagi orang terasa Satu orang yang mudah bagi orang insaf ha, Sampai dapat gelaran Al-Mundiri Maksud kata orang orang gelak dia sebagai dengan Al-Mundiri Kerana dia punya kata-kata Dia punya tulisan Boleh menyebabkan orang insaf Orang rasa tersedar daripada kesilapan dan kesalahan Maka itulah lakab dia atau penggelaran digelar dengan Al-Mundiri ha, Baik Beliau bermazhab dengan mazhab al syafii Oh ni mahal tuan-tuan oh. dia punya hebat pun tuan-tuan mazhab dengan mazhab Imam Syafi'i. Oh dan ni riuh lah. <laughs> dan orang kita ni riuh pasal Imam Syafi'i tuan-tuan oh. Oh pahala berganda Imam Syafi'i tuan-tuan oh. Macam-macam pahala Allah Taala bagi kat dia. Orang kata dia tuan-tuan oh. Ah kadang-kadang bukannya yang tok guru bergaduh tok guru tu tuan-tuan tak apalah satu Yang yang lagi heran pelik dan ajaib ni yang anak murid tau. Oh, uh, yang pengikut-pengikut bawah tu. Oi, oh, tuan-tuan, lidah lepa ni lagi biadab lah saya sebut tuan-tuan noh. -tuan, ha? Biadab tersangat biadab dah lah tak reti no? Dah lah sedang sikit kata kita ni ilmu tak berapa nak ramai, tak berapa nak banyak. Tapi dia kata ke Imam Syafi'i kita baca komen-komen pun tuan-tuan, Allahu akbar. Nak meremang bulu roma, no, Serupa macam Imam Syafi'i ni satu orang yang tak pernah mengaji ilmu, no, Dia panggil Syafi'i saja. Macam-macam komen tuan-tuan noh kata Syafi'i ni pun apa satu orang yang apa tak tuan-tuan oh. ada dua pandangan ada qaul qadim ada qaul jadid itu menandakan bahawa Imam Syafi'i pun dia ragu-ragu dalam pendapat dia boleh kata lagu tu tuan-tuan oh. eh geleng kepala tuan-tuan oh. bila tengok masyarakat Islam ataupun ummah kita ini sebenarnya berada pada zaman fitnah yang sangat luas ah uh, tuan-tuan oh. bahayalah dengan perkataan-perkataan yang demikian kerana kita pun kenal bahawa Imam Syafi'i ini bukan imam yang biasa-biasa. Bukan satu orang manusia yang biasa. Hang Quran pun tak hapai. Hang duk sembang kemah. Kata Imam Syafi'i ini lagu ni, lagu ni, lagu ni. Na'udzubillahiminzalik. Tuan-tuan. Ha? Baik. Beliau bermazhab dengan mazhab Syafi'i. Seperti mana dalam konsep kita berada di negara Malaysia. Maka kita juga berpegang dengan mazhab kita. Mazhab Syafi'i. Nah. Ha? Keluarganya berasal daripada Syam Kemudian berpindah ke Mesir. Tuan-tuan, Syam ni kira luah lah. Syam ni pada zaman baginda Nabi SAW satu negara yang luah. Dalam Syam tu ada apa? Syria, no? ada Palestin, ada apa lagi? Ada Lubnan. Itu tu antara negara-negara yang ada di bumi Syam. Tuan-tuan, ha? bumi Syam. Aa, jadi luah lah Syam ni. Maka kemudian beliau berpindah ke Mesir. Beliau dilahirkan di daerah Ghurah pada bulan Syaban 581 Hijrah Jadi tuan-tuan bayangkanlah 1445 tolak 581 Hijrah Masuk kata kita dengan jarak kita dengan pengarang kitab ni Jauh lah no, tuan-tuan no? 1445 tolak 581 lebih kurang apa? 900 lebih lah no? 900 ton lebih kita jarak dengan pengarang Sebab itu tuan-tuan Kata ulama' antara satu benda yang kita boleh lihat Satu orang ulama' tu dia barokah ataupun tidak Sampai ke hari ini orang masih lagi mengaji kitab dia Orang masih lagi menyebut nama dia Maka itulah salah satu daripada Ulama' Rabbaniyun Iaitulah ulama' yang barakah Tentuan sampai sekarang kita masih lagi sebut nama Qala Al-Munziri no? Telah berkata Munziri Padahal dia dah wafat lama dah Punya nak kata barakah hidup dia Barakah ilmunya Sampai Allah pelihara Ke hari ini kita mengambil manfaat Daripada tulisan beliau Beliau merupakan ahli hadis yang sangat hebat. Bahkan diiktiraf sebagai penghafaz hadis yang ulung dan diberi gelaran dengan Al Hafiz Al Kabir. Tentu ana nampak. Susunan Imam Al Hafiz. Al Hafiz ni dia bukan calang-calang nama, bukan calang-calang gelaran. Dalam ilmu hadis, dia ada gelaran yang diberikan kepada satu orang sampai martabat Al-Hafiz. Tuan-tuan, ha? Al-Hafiz satu orang yang bukan takat dia tahu basic, bahkan dia ni mahir sungguh dalam bidang hadis. Dan diberi gelaran Al-Hafiz juga adalah kepada satu orang yang meriwayatkan ataupun yang menghafal lebih daripada seratus ribu buah hadis. Tuan-tuan, ha? Al-Hafiz diberikan gelaran apabila satu orang dia menghafal lebih daripada 100 ribu buah hadis namun di sana ada khilaf juga lah daripada kalangan ulama hadis ada yang tidak meletakkan berapa ratus ribu hadis tentu anda ha? ada yang kata apa 500 pun dah boleh digelar dengan Al-Hafiz ada yang kata 1000 pun dah boleh digelar dengan Al-Hafiz tapi pokok pangkalnya Al-Hafiz satu gelaran yang mulia yang diberikan kepada penggiat ataupun orang yang mahir dalam bidang hadis maka dia bukan calang-calang orang bagi dan dia bukan sendiri dia sebut kata aku lah Hafiz tetapi orang selepas daripada tu maka mereka lah yang menggelar ataupun pada zaman dia ada ulama ulama tersebut yang menggelarkan bahawa dia ini adalah satu orang pemegang gelaran Al-Hafiz tuan-tuan saya sebut sikitlah berkenaan dengan darjat-darjat dalam ilmu hadis ha, sepasal kita mengaji hadis dia ada berapa darjat kategori dalam bidang hadis yang bawah tuan-tuan antara gelaran bawah tu pun yang mulia lah. Ha, walaupun kita sebut yang paling bawah, tapi itu antara gelaran yang mulia dalam bidang hadis. Yang paling bawah adalah yang dinamakan dengan Al-Musnid. Apa dia Al-Musnid? Al-Musnid adalah satu orang yang meriwayatkan hadis dengan sanatnya yang tersendiri. Ha, tentu anda, dia menghimpunkan hadis daripada al muhadis, maka dia kumpul-kumpul dan dia meriwayatkan hadis. Maka dinamakan Al-Musnid. Di antara tokoh yang dikategorikan sebagai gelaran al-musnid adalah di antaranya Syekh Alawi Al-Maliki. Satu orang ulama yang terkenal tuan-tuan. Syekh Alawi Al-Maliki dia diberi gelaran dengan ataupun dia memang orang yang al-musnid. Kemudian atas kepada al-musnid dia namanya al-muhadis. Tuan-tuan, al-muhadis ni kira orang tahulah satu orang yang sangat hebat dalam bidang hadis. Dia ni bila dapat gelaran al-muhadis satu orang yang pakar dalam ilmu hadis dia tahu tentang diroyah dia tahu tentang riwayah maka pengetahuan dia tentang perawi-perawi hadis semua dia reti maka dia digelar sebagai al-muhadis di antara tokoh adalah Maulana Zakaria Al-Kandahlawi dan juga Syekh Mahmud Said Mahmud tuan tuan ha? ni di antara nama yang kita kenai siapa tak kenai Syekh Zakaria Al-Kandahlawi tuan tuan ha? tu ada kitab dia kat situ nah no? aa iaitu kitab berkaitan dengan Hadis-hadis yang mengumpulkan berkaitan dengan amal-amal, fadha'il amal tuan-tuan. Ha? Yang boleh kita amalkan. Baik. Kemudian atas daripada tu diberi gelaran dengan Al-Hafiz. Ha, Al-Hafiz tadilah. Yang menghafal lebih daripada seratus ribu buah hadis. Dan dia mahir dalam riwayah dan juga dirayah. Apa dia riwayah? Apa dia dirayah? Ha, dia mengaji dalam sikit lah tuan-tuan. No, hadis ni. Ha, dia bila mengaji berkaitan dengan usul-usul ataupun mustalah hadis ni. Dia... Uh, dia lebih kepada ilmiah sikit Tapi tak apalah tuan-tuan Buah-buahan kita dengar Jadi kalau Allah, Allah tanya pun nanti Pernah dengar nak diroyah tentang apa? Maka kita pun boleh jawab lah Pernah dengar sekali No? Uh, benda apa riwayah? Dengar Apa dia diroyah? Pernah dengar ya Allah Jadi riwayah ni tuan-tuan Adalah ilmu yang mengenai Tentang usul dan kaedah Yang pakai Bagi mengenal pasti Tentang perawi hadis Sebab tu namanya riwayah No? Usul dan kaedah untuk mengetahui tentang perawi hadis Orang yang menghafal, orang yang membawa hadis itulah perawi hadis Serta hadis yang diriwayatkan itu sama ada makbul ataupun mardut Sama ada hadis yang dibawa oleh perawi itu ditolak ataupun diterima Itu riwayah Ilmu riwayah Dan ada ilmu yang namanya ilmu dirayah Iaitulah perbahasan ilmu berkaitan dengan matan hadis yang memahami maksudnya dengan kaedah yang betul dan mengeluarkan istimbat hukum daripada hadis tersebut. Tentu anda tengok matan, maka kalau kita mengaji ilmu dirayah, kita akan mengetahui kaedah istimbat hukum daripada apa yang disabdakan oleh Nabi SAW. Jadi penting kedua-duanya, riwayah dan juga dirayah. Jadi Al-Hafiz dia mahir dalam kedua-duanya. Kemudian atas daripada itu adalah Al-Hujjah yang menghafal 300 ribu hadis berserta dengan sanak-sanaknya tuan-tuan. Perawi lengkap an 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 tuan-tuan. Dia bukan takat kita macam kita. Kita takat hapai hari ni jelah, no? An Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Satu tu jelah. Tapi orang yang merawi hadis dia daripada an dia ambil daripada tok guru dia, daripada tok guru dia ambil tok guru dia an, an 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 an, an sampai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia menghafaz secara dhabit tak lupa tak gugur walaupun satu maka inilah namanya al hujjah 300000 hadis. Kemudian di antara ulama yang kategori sebagai al hujjah adalah Sufyan bin Uyainah dan juga Imam Tabrani. Dan tuan, -tuan Al-Hafiz tadi di antara yang terkenal adalah Imam Baihaqi dan Imam Sayuti. Kemudian Al-Hakim darjat yang kedua tertinggi. Menghafal juga lebih 300 ribu hadis. Dan mengetahui segala ilmu berkaitan dengan hadis. Tidak tinggal baginya mengetahui ta'dil, ta tarjih dan sebagainya. Maka di antaranya adalah Imam Malik bin Dinar, Imam Lais dan juga Imam Al-Hakim. Dan naik paling tinggi martabat darjat orang yang membawa ataupun belajar ilmu hadis yang diberi nama ataupun gelaran Amirul Mukminin lil hadis. Ni gelaran tertinggi tuan-tuan. Tak ada paling tinggi melainkan gelaran yang paling tinggi adalah Amirul Mukminin lil hadis. Seperti mana imam-imam mutlak, imam-imam empat -imam mazhab, imam mujtahid mutlak, imam syafi'i dan sebagainya. Tuan-tuan, ha? sebab itu bila nak letakkan satu orang tu mujtahid mutlak, dia mesti mai darjat amirul mukminin baru boleh dia jadi mujtahid mutlak payah tak payah tuan-tuan ha? maksud kata dia kena lepasilah yang tadi awal-awal tadi tu sampai darjat paling menguasai pada zaman dia dia lah paling hebat dalam ilmu hadis maka dia lah digelar sebagai amirul mukminin lil hadis barulah dia sampai level mujtahid mutlak subhanallah tuan-tuan Oi, oh, kalau orang faham lagu ni tuan-tuan tak berani nak kata kat Imam Syafi'i no. <laughs> Oi, oh, tak berani nak kata kat Imam Syafi'i tak betul dan sebagainya, no. Pasal payah nak sampai darjat lagu tu. Imam Syafi'i ni mengaji sungguh tuan-tuan, bukan mengaji macam kita lah, no. Imam Bukhari pun termasuk dalam kategori Amirul Mukminin, Imam Ibnu Hajar Al Asqalani pun sama dan Imam Muslim pun sama termasuk dalam golongan Amirul Mukminin fil ataupun lil hadis Nabi. Subhanallah tuan-tuan. Ah. Jadi seronok. Sebab tu saya di Maghribi saya mengaji berkaitan dengan Ulumul Quran dan juga berkaitan dengan hadis. Pasal mengaji Quran dan hadis ni seronok nah, kita boleh mengetahui asbabun nuzul asbab wurud hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kita boleh uh, clarify kan berkaitan dengan hadis ni sahih ataupun tidak maka itulah kelebihan kita mengaji al-Quran dan juga hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam baik